Hai, hai, hai semua Selamat datang ke sesi live Celoti Dr. Mala Dah lama dah saya tak live Dah lama sangat-sangat saya -sangat tak live Right, so saya kira tak ramailah Yang akan live dengan saya hari ni Saya pun nak live sekejap sahaja uh, Tak sampai 15 minit kot saya nak live Uh, hari ni saya janji eh saya ada tiga isu saya nak cakap dan saya akan cakap lima minit setiap isu jadi total lima belas minit saya janji eh so you all tolong count masa tau siapa yang bersama-sama live dengan saya boleh bagi reaction boleh bagi komen you all live daripada mana uh, saya rasa Ita ada Rosnita Abdul Jalil tu saya rasa saya rasa lah eh saya pun tak nampak lagi uh, dan sebelum uh, terlewat uh, saya uh, Rosnita Ahmad oh salah nama saya kata Rosnita Abdul Jalil Hai Ita Alright, saya Dr. Malasanti Santera Segapan, seorang doktor, seorang pegawai perubatan uh, di sebuah hospital swasta di Lembah Kelang ya. Uh, saya medical officer lah, doktor pegawai perubatan bukan pakar ya, tapi saya bekerja di jabatan kecemasan dan saya bekerja di swasta. Jadi hari ini saya datang untuk uh, berkongsi beberapa isu uh, dengan kalian semua. Uh, saya nak cepat-cepat je sebab saya kira. Um, apa ni orang kata Kita semua masih dalam mood raya Jadi sebelum terlewat Saya nak ucapkan selamat hari raya Maaf Zahir dan Batin Kepada semua yang mengenali saya Dr. Mala Dan juga Ahli-ahli eh, keluarga saya On behalf Saya nak minta maaf Banyak-banyak eh, Dan sempena raya ni lah Yang pernah Orang kata bermasam muka Dengan Dr. Mala Sama ada dalam isu vaksin Ataupun isu covid Yang pernah kena celoteh dengan saya Yang pernah kena bebel dengan saya Yang pernah tidak bersefahaman yang pernah berselisih pendapat ya. Ah saya rasa um hai, dari Sabah ya. saya rasa ini uh, waktu yang sesuai untuk kita minta maaf dan kita apa ni orang kata kita a uh, kita lupakanlah segala yang lama ya sebab kita pun dah ber, dah beralih daripada pandemik ke endemik uh, atas hasil lusa semua rakyat Malaysia. Alright. Uh, so uh, hari ni uh, sebelum tu saya nak tanya Kejap eh, duduk. Okey, okay. sebelum tu uh, saya nak tanya you all beraya dekat mana hari tu, dapat tak balik raya dan sekarang dah pulang ke daripada beraya ataupun you all masih di kampung? Hai Anandi Banekam, hai Lydia daripada Kota Kinabalu Sabah, hai Ismaru Haidah, hai uh, hai hai Selamat Hari Raya ya eh? Marlina, hai. Alright, hai <coughs> um, daripada Sabah. Saya rasa fon saya ni sengit you all rasa sengit tak? Ha, saya rasa macam kepala saya senyik je, bukankah? Ha, sebab sekarang ni saya dah ada tripod tau. Dulu-dulu saya live yang sampai 4-5 ribu viewers tu, you all tahu tak saya tak pernah ada tripod. Saya sendal dengan, saya letak atas kerusi budak, anak saya punya kerusi, lepas tu saya sendal dengan gelas kat belakang tu. Itu je tripod saya. Tapi sekarang saya dah beli tripod lah eh. Tripod RM15 saya sempat beli kat, um, apa ni orang kata, dekat uh, Shopee. Alright, so you all beraya dekat mana sekarang? Uh, dah habis raya ke Hari tu balik raya ke mana Banyak pesakit saya Daripada Melaka Ada yang dari PD uh, Ramai juga yang daripada Kelantan dan Terengganu Hai Nurul Huda Dari Melaka So you all beraya dekat mana Hari tu meriah ke tidak uh, Berapa keluarga balik ke Ada geng uh, Tim kerja raya Macam saya Yang tak dapat balik raya Yelah kita uh, Tak sambut raya eh Maka kita uh, Saya semua yang bekerja lah Daripada uh, ketika beraya So you all dekat mana Hai Nurul Asni Daripada Jerantut Pahang Okay saya janji nak cakap 15 minit je tau hari ni So you all kena uh, time kira masa dengan saya eh sebab saya selalu ter, apa ni orang kata ter uh, terlalai ter uh, apa ni terlepas masa tu biasalah eh uh, <coughs> bila uh, bila uh, saya tetapkan masa tu biasanya terbabas lah terbabas ha terhilang pula perkataan tu terbabas so hari ni hopefully tak terbabas. Alright. Uh, okey uh, saya nak bercerita tentang tiga isu iaitu tiga uh, penyakit baru di kalangan kanak-kanak. Jadi sebelum tu saya nak minta tolong you all letak hashtag penyakit baru budak-budak ataupun hashtag penyakit baru kanak-kanak uh, di ruangan komen dan kalau boleh tolong tagkan segala-gala uh, ibu bapa ya eh, golongan ibu bapa yang anda kenal sebab apa uh, sebab ramai yang uh, inbox message Dr Mala eh dan saya tak tak sempat nak reply tak sempat nak balas tak sempat nak live tak sempat nak uh, Beri pencerahan kepada kalian semua yang menunggu daripada Dr. Mala Sebab satu, saya bekerja ketika raya Dan lepas tu, bila saya ada off satu dua hari Saya pula sibuk beraya Dan saya baru habis kerja malam Jadi ini saya baru ada masa eh. Jadi tolong tagkan rakan-rakan uh, anda Golongan ibu bapa yang anda kenal Golongan uh, pengasuh dan juga atuk nenek yang menjaga cucu-cucu mereka uh, Tolong tagkan di ruangan komen Supaya semua yang inbox message Dr. Mala Yang tanya Dr. Mala Yang tag saya banyak tempat ia ya, boleh mendapatkan uh, jawapan masing-masing okey so uh, saya kira penyakit baru kanak-kanak eh kita buat hashtag tu ya eh, supaya ramailah saya kira ini adalah usaha saya untuk um, sharekan dari persepsi yang mudah eh dengan perkataan yang mudah okey jadi tiga penyakit baru kanak-kanak yang pertama eh yang pertama adalah sekarang memang musim budak sakit tak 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 nak sebut nama penyakit lain lagi tetapi balik raya ni lepas habis gathering ni budak-budak semua demam kalau tak demam batuk kalau tak batuk cek berik sakit perut muntah ya kalau tak pun paling-paling paling-paling kurang pun dia sakit-sakit badan sakit kepala lemah lesu kurang makan Ya, yeah, tu yang pertama. Sekarang musim budak sakit. Ya, yeah, uh, especially yang dua tahun ke bawah. Eh, ramai yang semput, memerlukan gas. Ramai yang batuk sesema. Ramai yang sesema dah kuning. Ramai yang demam dah, dah lama. Okey. Uh, Kebanyakan kanak-kanak yang demam yang musim uh, apa ni orang kata yang saya kata musim demam ni kan sebab hari tu dah pergi beraya dah minum uh, sirap dah minum punch cordial macam-macam ni ya. air dah bercampur-campur eh, mak saya selalu kata kalau kita contoh saya yang kuantan lepas tu saya balik ke batu gajah jadi sebab air itu bertukar pun boleh demam sebenarnya saya tak pernah belajar pun dalam medical textbook tak pernah ada saya rasa mak saya menipu tapi anak-anak uh, saya memang akan jadi benda yang sama kalau saya balik rumah kakak saya kat Sungai Petani ataupun saya pergi outstation memang anak-anak saya akan demam sampai kita orang buat usaha beli air mineral water kongkononnya lah tak nak bagi dia batuk semua tapi kalau berubah air ni memang budak boleh demam saya pun tak tahu apa kajian saya apa scientific explanation behind it tapi ada perkara yang mak-mak kita nenek-nenek kita kata dulu-dulu tu memang betul Memang tak semua ada kajian saintifik. Ya. Jadi bila kita dah bawa anak kita pergi outstation, kemungkinan untuk dia demam tu memang ada. Kadang-kadang ya. dia letih je sebab perjalanan jauh. Dia penat kadang-kadang ya. uh, kita dah rasa kita bagi dia mi mi air yang memang dah boil water entah ta apa benda air dia share-share. Dia mandi dengan sepupu sepapat. Dia seronok sangat sampai minum air sambil mandi tu. Uh, kan ada Kak Miz Nur Zaitahang. Dia kata anak dia lima orang semua demam sesama. Siapa anak dia demam sesama, boleh letak dekat bawah. Jadi sekarang guys, memang musim anak batuk demam sel -sema. Jadi saya nak bagi tips kepada semua golongan ibu bapa, pengasuh dan juga atuk nenek kat luar sana. Yang pertama, kalau demam kurang daripada 3 hari, demam sahaja, tak apa bagi ubat demam dulu, bagi minum makan yang dia suka as long as anak tak lemah, tak lesu, tak muntah cerik-berik yang teruk, masih boleh aktif, mak confident nak jaga boleh bagi ubat demam kira betul-betul dos ubat demam dan bagi. Make sure kalau kalian beli ubat demam di farmasi, bagi tahu berat anak. Eh, timbang pada hari yang nak beli tu timbang berat dia. Bagi tahu berat anak, minta farmasi kira mengikut berat. Jangan sembrono je. Bagi je um setahun satu mil, dua tahun dua mil, 3 tiga, tiga tahun tiga mil. Tapi anak Sebenarnya kurus, sebenarnya uh, apa ni sedap sikit, gemuk sikit dah tak boleh eh kena kira ikut berat. Dia 15 mg per kg kalau paracetamol ni. Jadi tolong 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 timbang berat anak, pinjamlah uh, penimbang daripada uh, jiran ke apa ke ataupun kalau bawa pi klinik memang akan timbang. Jadi dapatkan ubat demam yang tepat mengikut berat anak anda. Itu yang pertama eh. Yang kedua kalau demam batuk sesama. Kalau demam saja nak bagi ubat demam dahulu boleh tak ada masalah. Tapi kalau dia tu dah ada kawan, demam tu dah ada kawan, dia dah ada batuk sesama, dia dah, dah ada muntah cerek-berek, uh, dia dah uh, sok-sok-sok-sok, dia dah macam nafas laju, tolong bawa pergi klinik. Tolong check betul-betul. Zaman budak demam ni kita tak tahu. Kalau dulu-dulu memang memanglah Dr. Malah boleh cakap, saya sendiri pernah ada buat live dalam 2 tahun yang lepas, saya kata kalau sebelum 3 hari, kalau bukan anak sulung, mak confident boleh jaga sendiri. Tapi sekarang jangan. Eh kalau demam saja tak apa. Kalau dah ada gejala lain tolong bawa pergi klinik. Bagi doktor check dulu. Tak apalah bayarlah sikit demi anak ni dekat klinik JP ataupun kalau rumah dekat dengan klinik kesihatan bawa pergi klinik kesihatan dahulu. Bagi doktor tu check betul-betul check tekak check telinga check semua benda. Kalau doktor tu kata ni antibiotik tanya dia antibiotik ni untuk apa doktor? Jangkitan anak saya dekat mana? Tanya. Kalau klinik tu ni pesanan eh. Ini pesanan ni eh? tag eh berminit ke berapa ni saya tak ingat dah tolong tag. Kalau klinik itu memberi ubat, pastikan ubat tersebut ada nama ubat dia. Sebab bila you all dah demam dah 4-5 hari bila datang ke hospital, kita nak tengok dah ubat apa dah diberi dekat klinik, tak ada nama ubat sebab dia klinik tu dia bagi botol putih dengan label demam sesama. Macam tu je. Kita tak tahu nama ubat tu apa. Ya, jadi anda punya hak sebagai penjaga, anda kena tanya kenapa tak ada label ubat ni, apa nama ubat ni, apa ingredient dia saya nak tahu. Kok-kok lah kalau, kalau allergic ke apa, okay, kita nak tahu apa nama ubat tu. Jadi Panel ke tak panel ke tak kisah Bila ambil ubat dekat klinik tu Dekat kaunter tu Tolong pastikan Botol ubat itu mempunyai nama ubat Bukan sekadar demam Sesama Antibiotik Lepas tu botol putih dengan label putih Tak boleh ya? Yeah? Alright. Kalau uh, saya ulangi ya, yang penyakit pertama ni sekarang memang musim budak demam. Kalau demam sahaja nak bagi ubat demam dulu dekat rumah, boleh. Tetapi kalau dah ada batuk demam sel-selema, dah ada cerit-berit muntah, lemah lesu tak nak makan, tolong bawa pergi klinik dapatkan pemeriksaan doktor. Bawa pergi klinik ni bukan untuk ambil ubat tau. Nak suruh doktor periksa dulu anak you all. Alright. So, uh, kalau balik, dah balik daripada kampung, tapi anak tak demam, baguslah eh. Jangan ad, ada eh, saya ada parents yang Uh, an, dah balik pada kampung, dah balik dua tiga rumah dah, dua tiga negeri dah rentas tapi anak dia tak demam, mak dia risau kenapa anak saya ni tak demam doktor, dia okey tak? Uh, bolehlah boleh lah eh, kalau tak busy, emergency department kita orang, klinik okey tak apa kita boleh tolong check kan tapi is okay eh, boleh bawa boleh, kalau anak tak demam tu tak apa dan satu lagi saya nak pesan bila anak tak demam tak ada apa-apa simptom tolong check juga, kadang-kadang anak-anak ya eh, especially yang dah besar ya, dah umur 8-10 tahun, depan demam dedah-dedah dia tak perasan, jadi tolong check temperature, tolong tengok macam mana. Okey. Musim budak demam ya. Uh, sedikit Pesanan uh, khas untuk Kanak-kanak yang mempunyai uh, Semput. Demam je dia semput Demam je dia semput. Kalau tak ada nama ubat tu Memang boleh diragui ke doktor Jangan ambil. Puan Masyitah Haji Isha eh. Kalau botol tu Tak ada nama ubat, insist Minta nak nama ubat. Itu hak kalian ya? Itu hak anda. Sepatutnya Memang tak boleh macam tu. Okay uh, <coughs> So um, Yang pertama Amanda Love Okay Amanda, I will write uh, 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 Artikel, nanti saya tulis Artikel berkenaan dengan simptom tumor Dengan migraine, ya. kita settlekan yang budak-budak dulu Okay, kanak-kanak yang bila Dia batuk sesema, dia akan dapat semput Bila batuk sesema dapat semput juga Minta sangat ibu bapa, kalau dah nampak Anak ni dah demam batuk sesema Jangan tunggu malam-malam, jangan tunggu Midnight, tolong bawa Pergi uh, ke klinik dengan Segera, ke hospital dengan segera Siang is better, sebab pakar ada orang pakai round. Kalau malam pakai dia tapi kita kena on call kita pa kena panggil dia ya. Jadi kalau rasa anak saya ni setiap kali demam memang akan semput doktor tolong bawa ke hospital dengan dengan lebih awal dengan cepat supaya ubat dapat diberikan dengan lebih awal. Bawa pergi hospital ataupun klinik ni tak semestinya kena worded. Saya takut sangat doktor saya nak wadud Saya takut sangat nak saya nak wadud, No, kita just nak pastikan dia okey dan kita boleh check anak anda one to one dan kita boleh berikan konsultasi ataupun uh, confidence kepada anda one to one. Alright. Okay. Hi Iza props Iza. Saya khabar baik. Kamu apa khabar? Alright. So itu yang pertama. Sekarang memang musim anak-anak demam kepada ibu bapa yang punya anak-anak yang demam cuba cubalah uh, apa ni kau tim dengan company tanya boleh tak bekerja dari rumah seboleh-bolehnya jangan hantar pergi daycare tadika ataupun sekolah kalau tak boleh nak ambil cuti boleh tolong tanyakan mak ayah berdekatan ke jiran ke adik beradik ke boleh tolong jagakan ataupun tidak tolonglah kalau boleh avoid daripada hantar ke daycare dan tadika dan sebagainya Alright. Yang uh, kalau muntah noraini nasukin eh. Kalau muntah especially dah lebih daripada dua kali tolong bawa pergi hospital ataupun klinik juga kita nak check betul-betul. Ya. Yeah. Yang kedua dah punya ramai tanya dalam komen ni betul saya nak bercakap tentang HFMD hand foot mouth disease yeah. penyakit uh, tangan, kaki dan mulut. Sip, uh, gejala dia yang paling mudah yang kita nak tahu adalah ada ulcer dalam mulut ada kita panggil blister ada ulceration juga dekat tapak tangan dengan tapak kaki cuma eh yang tapak tangan dengan tapak kaki ni uh, susah sikit untuk parents sendiri sedar bahawa ini adalah gejala HFMD dia susah sikit yang mulut ni parents tahu mulut dia ada ulcer doktor memang depa tahu terus ya eh. tapi dekat tangan ni dia macam tak pasti ya eh. dia biasanya bawa-bawa kulit dia warna merah kecil-kecil kecil-kecil kadang-kadang yang paling kerap dia berada di antara jari Eh, dekat tapak kaki pun dia berada di antara jari ni ada kecil-kecil dulu eh. Kalau yang faham bahasa Tamil, ya, yeah. kereta pun nama dia Tapi dia bukan eh, dia merah-merah dekat sini. Dia ada, dia ada, dia ada, dekat sini. Dekat tepi-tepi ni pun kadang-kadang ada tepi-tepi jari ni eh. Alright, so uh, alsa tu boleh berjangkit. Farahana betul, boleh berjangkit. Macam mana dia berjangkit? Ada beberapa cara. Yang pertama adalah dengan sentuhan secara langsung. Bersentuh kita pegang dia mak jaga anak selalu kena HFMD. Ha, orang rasa HFMD ni budak-budak aja -budak boleh kena. Tadi saya pun tanya husband. Dia ya, saya kata abi kalau uh, penjawat awam Anak kena HFMD, boleh dapat cuti jaga anak kan, cuti kuarantin kan, tak payah ambil cuti tahunan. Dia kata betul. Jadi saya kata saya pun ada alsa dalam mula. Habib boleh ambil cuti ke dia terkejut. Orang dewasa tak boleh tak boleh dapat dia kata. Tak, bukan eh. Dewasa, ibu-ibu yang jaga anak sakit, ayah yang jaga baby yang ada HFMD pun boleh kena HFMD juga. Ya, yeah, jadi bila kita pegang dia dan kita sentuh kepada mucosa kita sama macam covid hari tu kita pegang dekat mulut, kita pegang dekat uh, dekat hidung eh yeah, ataupun ada bahagian kulit kita yang ada luka boleh dapat. Ya, yeah, boleh dapat uh, jangkitan HFMD juga. Yang kedua hingus-hingus uh, tu, ya yeah, najis dan uh, air kencing yang kita handle kanak-kanak tu pun boleh Uh, spraykan uh, jangkitan HFMD ya. Dan uh, HFMD ni dia bukannya macam okey kalau COVID, virus COVID-19 yang, uh, COVID. uh, uh, yang, me me yang menyebabkan penyakit COVID. A nyamuk Aedes yang merebakkan virus denggi yang menyebabkan penyakit denggi. Tapi HFMD ni macam-macam virus boleh menyebabkan uh, penyakit HFMD. Dia bukan satu jenis virus, macam-macam virus. Jadi bila kita dah bercampur makanan, kita dah share-share minuman, kita dah bersama-sama dalam gathering raya apa semua, memang ada risiko jangkitan HFMD. Jadi saya nak bagi sedikit sebanyak tips kepada ibu bapa yang dah cuak dekat luar sana. You all tahu kan cuak tu apa kan? Ke cuak tu perkataan pahang saya pun tak pasti. Cuak tu dia macam panik. Eh bukan, cuak ni dia macam... Uh, takut dia bukan takut, cuak ni dia, cuak lah cuak, cuak Siapa tahu cuak tu apa? Ha, saya tak kerti macam nak cerita eh? Tapi kepada parents yang dah cuak nak keluar, ha, tahu Ikin tak kata dia tahu, cuak is takut ha, Cuak takut kot, tapi dia punya konteks ayat tu dia lain sikit Takut tu dia takut, cuak ni dia dia risau bertambah takut ha, Gelabah boleh jadi juga, ha, orang yang faham-faham lain Tak faham dia kena selalu guna perkataan tu Bahasa Melayu ni dia unik banyak perkataan dalam bahasa Melayu selagi kita tak guna dalam ayat, kita tak rasa benda tu, kita tak boleh apa ni aku kata kita tak faham ya. Eh? Jadi akan bercakap dalam bahasa Melayu. So, kepada parents yang cuak dengan HFMD yang makin lama makin banyak ni, uh, ada beberapa tips yang saya boleh uh, share dengan anda. Yang pertama, uh, <coughs> bila bawa anak keluar eh, bila bawa anak keluar uh, ke restoran ataupun ke rumah saudara mara dan sebagainya, okey, yang paling kerap kalau kat restoran tu you punya baby chair Tahu tak baby chair yang duduk tu. Tolong wipe betul-betul. Bawa wet wipes. Ambil wipe yang pertama. Lap permukaan yang anak nak pegang tu. Lap betul-betul tempat tu. Buang wet wipe yang pertama. Ambil wet wipe yang kedua. Dan lap balik dua kali. Gunakan wet wipes kita sendiri yang kita lap untuk apa ni. Untuk pampers anak tu kan. Uh, lak betul-betul. Eh yeah, yang pertama baby chair tu kena betul-betul bersihkan. Yang kedua, saya sarankan bawa cutlery dengan tupperware sendiri untuk anak. Eh yeah, jadi makanan tu sudu, garpu, cups dia tu guna yang sendiri, tak usah share dengan yang uh, kedai ataupun yang orang lain ya yeah, sebab budak-budak ni kan dia cepat kena kan. Ya yeah, dan yang ketiga, <coughs> uh, pencegahan untuk uh, HFMD ni adalah make sure anak-anak kita cuci tangan betul-betul, kita pun cuci tangan betul-betul. Anak-anak kita cuci tangan betul-betul sebelum makan, sebelum minum dan sebagainya dan kuku dia betul-betul pendek. Sebab kita tak nak virus tu duk apa ni orang kata Doktor dah lebih 15 minit. Okey, okay, kejap, kejap. Saya janji. Okay, kita tak nak virus tu duk dekat dalam kuku-kuku kita ni tahu. Eh, Jadi make sure kuku dia orang pendek, kuku kita pun pendek juga. Eh, Make sure. Habib, can you open that? The internet is a little bit lagging. Ah, panas. Okay. okay. Alright. So, um, dan uh, lagi satu saya nak uh, pesan juga kalau anak kita batuk demam sel sema dan sebagainya boleh guna sanitizer. Farhana dawana boleh guna sanitizer spray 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 bersihkan ya. Uh, bila uh, bila kita dah uh, orang yang ada URTI batuk demam sel sema ya kalau anda lap muka bersin batuk dan sebagainya tolong tutup dengan tisu dan buang tisu tu lepas tu cuci tangan bersih-bersih. Tapi sebaik-baiknya kalau anda ada ada gejala seperti batuk demam sel sema tolong jangan pergi gathering dan jangan pergi ke tempat awam sebab kita nak protect orang-orang lain. Memang COVID dah milder tetapi Kesian dekat anak-anak kita yang kena Demam batuk sesama, HFMD dan sebagainya Kesian dekat parents eh. Ramai parents yang gelabah eh, sebab dah seminggu Cuti raya lepas tu nak cuti lagi untuk jaga anak Kesian dekat dia orang uh, Dan uh, lagi satu Yang saya nak ingatkan kepada parents yang menjaga Anak-anak yang sakit especially ataupun, ataupun kalau tak sakit pun tak apa juga parents Yang jaga anak-anak ya, Tolonglah tolong sangat-sangat Cuci tangan anda dengan bersih Selepas uap anak Haa uh, tukar pampers ataupun cebokkan anak dan juga make sure anda cuci tangan dengan bersih sebelum anda sendiri makan ya yeah, ataupun kontak dengan apa-apa yang masuk ke dalam mulut ya yeah. so uh, SOP cuci tangan dan sanitize tangan ni kekal bersama-sama dengan kita untuk banyak penyakit-penyakit dia -penyakit. sangat-sangat membantu uh, untuk mengelakkan jangkitan berlaku alright so ini adalah sedikit sebanyak tips untuk cegah HFMD kepada ibu bapa yang dah nampak anak ada ulcer dekat mulut yang dah nampak ada sedikit-sedikit ulcer -sedikit kat tapak tangan tolong jangan hantar pergi sekolah ataupun daycare please kita faham ya kadang-kadang eh, ibu bapa ni tak boleh nak ambil cuti. Especially ibu bapa tu sendiri sebenarnya cikgu. Ibu bapa tu sendiri sebenarnya pengasuh. Ibu bapa tu sendiri sebenarnya ahli polis contohnya. Begitu susah nak ambil cuti. Ha, jadi tolonglah tag boss masing-masing, jabatan masing-masing, agensi masing-masing kena ada some action plan. Macam mana kalau dia ni anak dia memang ada kerja dia nak buat macam mana sebab bila anak ni dihantar ke taska dihantar ke a uh, daycare lagi ramai berjangkit. Jadi memang ada yang tanya, boleh tak hantar pergi taska? Jangan. Tolonglah kesian dekat anak-anak lain. Memang benda ni berjangkit dekat tadika dan taska. Sebenarnya banyak taska dan tadika dia memang ada apa polisi ya kalau anak sakit iaitu penyakit berjangkit, jangan hantar sebab dia orang tak boleh nak isolate melainkan taskar tersebut memang ada isolation. Sat gigang sebab kita hantar anak kita, dia habis merebak dekat budak-budak ke sana, dia terpaksa tutup daycare tu. Sama juga, you all kena susah juga. Nor Hafiza dia tanya kalau ibu pregnant pregnant ada risiko tak handle anak yang kena HFMD ada puan ada ya kak memang ada kita orang tua saya doktor sendirilah pun ya saya jaga saya tengok budak HFMD saya nak letak jarum saya pegang dia saya letak jarum apa semua ha, lepas saya dah pegang dia tu virus tu dah kena dah kat tapak tangan saya saya pun boleh kena saya balik saya dukung anak anak pun boleh kena jadi macam mana nak buat lepas saya pegang dia saya dah letak jarum buat apa terus pergi ke klinik cuci tangan bersih-bersih dengan air dan sabun lap tangan saya saya dah dah hampir kosongkan risiko saya sebab saya dah cuci tangan faham tak ah gitu eh kita tak tak boleh nak cuak tanpa sebab kita kena ada Oh kita ada, kena ada pemahaman ya saya jaga tapi saya dah cuci tangan gitu betul pegawai kerajaan ya kamu boleh ambil cuti kuarantin sebab anak kena penyakit berjangkit tengok balik you punya general order GO eh. tak ingat nama bahasa Belang you dia apa perintah perintah am ke perintah umum nama dia tengok balik you punya GO anda hanya perlu pergi ke mana-mana hospital ataupun klinik dapatkan pengesahan diagnosis yang anak anda memang mempunyai penyakit HFMD contohnya kalau dah disahkan anda boleh dapat cuti kuarantin lima hari tak silap saya dia cuti tanpa rekod eh anda tak perlu mengambil cuti tahunan dan sebagainya kalau sesuai nak bekerja dari rumah tu boleh bincanglah dengan ketua jabatan dan sebagainya tetapi memang boleh bercuti kuarantin untuk jaga anak salah satunya adalah HFMD kalau tak silap saya You can go back and check balik Dengan you punya perintah uh, Pekerja yang lain ni eh, Swasta dan sebagainya Boleh check balik dengan polisi uh, uh, Syarikat anda Dan boleh berbincang dengan Apa ni orang kata Dengan uh, Boss, supervisor dan sebagainya Sebab bila anak anda kena Ada uh, HFMD Sebagai adult Anda pun boleh dapat juga Kalau anak ada mati ikan Biasa doktor buat apa okay, Kalau anak ada mati ikan Mati ikan tu alsa lah eh, Dalam bahasa-bahasa Melayu ni Yang pertama biasanya saya letak butter saya letak butter cepat sangat. Kalau dia belum sakit ke apa, baru satu, baru dua, saya sendiri pun saya letak butter sebenarnya. Eh. Uh, walaupun sebagai doktor, saya kena suruh letak ubat lah. Tetapi saya tak tahu kenapa daripada dulu, uh, saya memang cepat uh, bila letak butter, dia lagi cepat baik. Eh. Tapi kadang-kadang ada setengah-setengah ulcer -setengah ni, kalau letak butter pun dia makin besar. So, saya biasanya letak dua jenis um, Dua jenis ubat, satu oral aid oral aid ni dia mengurangkan sakit. Jadi lepas letak oral aid tu boleh makan. Jadi yang tu memang betul-betul sebelum makan letak ataupun biasanya kalau saya ada ulcer saya pergi kerja saya kena letak lah sebab bila bercakap kadang-kadang sakit especially kalau dekat angle of mouth. Yang kedua saya suka guna lagi satu untuk healing untuk memberikan sel-sel uh, dekat kita punya uh, bibir mulut ni sebut tumbuh balik dengan cepat. Eh? Uh, boleh letak macam Elo. Clare, Bonjela, banyak lagi krim-krim yang lain lah. Saya biasanya guna Aloe Clare. You all boleh cari kat farmasi ataupun pergi kat klinik dan minta. Alright. Tetapi kalau baby kanak-kanak <coughs> boleh check betul-betul dulu dengan doktor. What about apa tadi orang nak kata majerin tu eh. Aku aduh. What about international school? Chicken pox kejap eh banyak pula soalan uh, perintah ambabsi ada lah, orang kata eh Dilin Adelaide dia kata perintah ambabsi dia dapat cuti kuarantin seminggu kemudahan cuti kuarantin eh, ni untuk uh, apa ni petugas kerajaan yang saya cakap tadi Doktor kalau just ada ulcer dan merah-merah dekat mulut tapi tak ada blister kat kaki tangan still consider HFMD juga ataupun tak fulfill kriteria. Sepatutnya tak fulfill kriteria HFMD kalau tak ada di tangan dan kaki tetapi kadang-kadang ibu bapa tak dapat nak appreciate dia tak tahu yang itu adalah sebenarnya blister sebab dia cari ulcer yang sebiji macam dalam mulut tu dekat tapak tangan. Ha, memang tak jumpa sebab dia dekat tapak tangan tu dia lain sikit. Nanti saya post gambar dekat ruangan komen eh. Ya. Tengah live ni tak boleh post gambar. Alright, Jela, bonjela boleh ke? Boleh. Alright, so uh, Aloclair pun boleh lah. Sorry lah saya sebut beberapa brand ni. Eh. Sepatutnya sebagai seorang doktor saya tak boleh sebut brand lah. Tapi hari ni saya bersembang dengan you all macam mak-mak je. Kita team mak-mak. Boleh lah siapa team mak-mak boleh letak hashtag team mak-mak. Okay, so uh, untuk uh, pengesahan uh, termasuklah untuk pegawai kerajaan yang nak dapatkan kuarantin kena berjumpa dengan doktor dan dapatkan pengesahan ya. Tak boleh sendiri diagnose anak saya ada mulsut ulcer dekat mulut tangan. Uh, Bagi tahu bos saya nak cuti kuarantin. Tak boleh. Kena dapatkan diagnosis daripada uh, apa ni, doktor dulu. Uh, lepas tu nanti baru boleh dapatkan uh, cuti kuarantin Alright. So <coughs> uh, ada orang letak colgate dekat ulcer ada orang letak margarin, ada orang letak madu macam-macam. Saya biasa letak butter lah. So far it works lah. Saya rasa sama ada makcik jiran saya kah, Atau mak saya punya petua But it works for me Okay Yang ketiga So saya dah habis eh Pasal HFMD Faham eh uh, Okay Kalau masih ada yang tak faham Tentang HFMD Tolong tanya di ruangan komen uh, Dan you all tolong upkan Nanti saya cuba jawab Sebab saya janji 15 minit Saya rasa dah Dah lebih kot ke saya tak lebih lagi tak kot alright okay so yang ketiga sebenarnya yang paling penting yang nak saya nak saya sembang dengan you all saya rasa saya kena juga live walaupun saya penat hari ni baru balik kerja malam pagi tadi adalah demi mak-mak, demi tim mak-mak eh. Hashtag tim mak-mak. Memanglah saya ni hashtag celoteh otak eh. Hashtag Tim Celoteh Dr. mala tetapi hari ini demi timak-mak saya nak bercakap dengan you all semua berkenaan dengan penyakit baru yang dikesan di kalangan kanak-kanak yang telah diberi warning oleh WHO pertubuhan kesihatan sedunia iaitu acute hepatitis penyakit akut hepatitis dia kata saya pun tak faham kenapa perkataan dia macam tu eh penyakit acute hepatitis uh, di kalangan kanak-kanak yang tidak dijumpai punca saya tulis kat ruangan komen ni eh. penyakit acute hepatitis. Okey, ini demi hashtag jauh lah pula tim mak. Nampak tak pimple saya kalau saya macam tu? Tak eh? Celoteh Dr. Malak. Okey, siapa kat sini tim Celoteh Dr. Malak boleh letak hashtag tim Celoteh Dr. Mala. Siapa tim mak-mak boleh letak hashtag tim mak-mak. Okey, so HFMD ni saya telah so, dua benda saya dah saya dah share dengan you all satu memang musim budak demam dia batuk seseme ceret-beret muntah sakit perut kencing pedih uh, lemah lesu tak nak makan yang pertama dan yang kedua adalah HFMD pun musim juga. Now yang ketiga adalah penyakit acute hepatitis uh, yang uh, telah di announce eh diumumkan oleh uh, apa ni orang kata WHO Uh, sepanjang yang saya baca uh, lebih kurang 170 kes dilaporkan di seluruh dunia eh. uh, macam tak banyak eh okay punyalah penduduk dunia berbilion-bilion tiba-tiba 170 kes ni yang jadi pelik pula okey kenapa dia pelik sebab Penyakit hepatitis ni bukan penyakit baru. Dia dah penyakit yang lama. Kami dulu exam pun dah kena jawab dah hepatitis ni. So kita dah ada pemahaman pemahaman tentang hepatitis. Apa yang menyebabkan penyakit radang hati. Hepatitis bermaksud radang hati. Hati tu apa? Hati tu dia duduk dekat kanan bahagian bawah daripada paru-paru kita. Kalau boleh rasa ada tulang dekat kita punya uh, angle ni ada dekat dalam tu ada hati eh. Kalau makan ayam tu uh, satu tu pedal kan yang lembut sikit tu adalah hati ayam sebenarnya. Yeah. So radang hati dijumpai tanpa kita faham apa punca dia Sepatutnya radang hati ni dia berlaku disebabkan oleh virus hepatitis A, B, C, D, E Dan juga autoimmune bla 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 Dia ada sebab Ni kita boleh jumpa kenapa dia kena penyakit hepatitis Tetapi apa yang berlaku sekarang 170 kes yang dilaporkan baru-baru ini kepada WHO Tak ada sebab dia orang dah cari semua benda tak ada sebab Dan dia berlaku di kalangan Kanak-kanak berusia 1 bulan Sehingga 18 tahun ya? Jadi dia orang tak jumpa sebab kenapa uh, Daripada uh, Lebih kurang 170 tu Excuse me uh, Dia kata lebih kurang 20 adalah disebabkan Oleh virus covid Dan uh, 74 pula Dia jumpa positif adenovirus Tetapi dia masih tak pasti adakah itu yang Menyebabkan Uh, radang hati tu dia tak pasti, cuma dia jumpa lah virus tu dalam pesakit uh, pesakit pesakit tersebut dan di Malaysia. Uh, apa yang berlaku adalah seorang kanak-kanak di Sabah eh ya yeah, disahkan ada jangkitan uh, radang hepatitis ni sehingga menyebabkan uh, transplant of liver eh iaitu uh, dia dia punya hati sendiri dikeluarkan dan dimasukkan hati orang lain ya yeah. dan uh, kalau you all nak tahu penyakit radang hati ni gejala dia adalah yang pertama demam kuning jaundice yang macam baby baru lahir tu kan kita tengok kuning kan uh, dia sebabkan radang hatilah tu ya yeah. so dia uh, apa ni dia kuning Yang pertama Lepas tu dia Setengah budak Kita tak nampak dia kuning Kita nampak dia pucat yeah. Yang kedua Dia lemah Lesu letih Kurang selera makan Dan yang paling uh, Selalu ibu bapa Jumpa adalah Kencing dia Berwarna perang Berwarna coklat yeah. Berwarna perang uh, Kita panggil Disebabkan oleh Adanya uh, Eurobilinogen tu Yang dikeluarkan Bilirubin tu di, Disingkirkan Melalui air kencing Jadi kulit kuning air kencing macam TO. Ya, itu adalah gejala uh, acute hepatitis ni. Jadi buat masa sekarang, dia macam confuse seluruh dunia kenapa ia berlaku tak jumpa sebab apa. Tapi tak banyak lagi lah buat masa sekarang, about 170 cases uh, yang sepanjang yang saya, saya baca. Dan satu kematian. Ya. Ada beberapa yang memerlukan uh, pemindahan organ hati. Kita panggil liver transplant. Tak silap saya empat. Tetapi kematian satu sahaja buat masa sekarang. Jadi kenapa saya bangkitkan perkara ini juga kepada kalian semua. Kepada semua ibu bapa di luar sana. Kalau anak nampak pucat ataupun kuning, air kencing dia perang eh, dia pelik eh. Air kencing budak-budak uh, kita kalau dia tak minum air memanglah pekat sikit. Itu lain eh. Ini memang air kencing color TO. Ha macam ni ha, memang TO betul-betul eh. Ha, air kencing color TO pekat, Uh, kulit kuning ataupun pucat nampak lemah lesu letih uh, kurang selera makan uh, don't take things for granted jangan tunggu lama-lama tolong bawa pergi hospital dengan segera mana-mana hospital berdekatan dengan anda bawa pergi ke jabatan kecemasan kalau hospital jauh bawalah pergi ke klinik dengan cepat Jangan tunggu lama ya sebab bukan mudah untuk tiba-tiba kita nak ajar mak bapak untuk pandai nengok budak ni ada jondis ke tak, budak ni ada uh, air kencing dia coklat ke tak, tidak ya. Kalau anda risau, anda tengok something is not right, terus bawa pergi hospital, check terus because this is happening. Di kalangan kanak-kanak berumur 1 bulan sehingga 18 tahun. Alright. So ini tak ada kena-mengena dengan vaksin lah, dengan uh, covid lah, dengan apalah so far kita nampak macam tak ada kena-mengena tetapi kajian masih dilakukan kan. Alright kan okay. macam you all tahu kurang daripada 2 tahun mereka tak terima uh, kurang daripada 5 tahun dekat Malaysia ni mereka tak terima vaksin COVID pun. Ya yeah, tetapi masih a uh, masih mengalami gejala-gejala sebegini. So kita nak faham kenapa ia berlaku. Alright. So uh, itu yang saya nak pesankan kepada anda semua especially tentang hepatitis ini ya. Saya tahu ada ramai doktor-doktor yang dah tulis berkenaan dengan perkara ini tetapi <laughs> uh, mungkinlah ya agenda Yahudi ke, agenda Bill Gates ke, agenda apa ke saya tak tahulah eh macam yang Uh, roza uh, cakap ni ya uh, dan mike cakap ni i don't know agenda siapa tapi anak kita amanah kita uh, tanggungjawab kita kita yang kena tengokkan tak kisahlah agenda siapa pun tetapi kita yang kena jaga anak kita kita yang kena tengok-tengokkan dia kadang-kadang dia pun tak reti nak apa ni orang kata nak complain kat kita nak cakap mami eh uh, air kencing saya warna pekat ke apa mungkin dia tak reti nak cakap jadi kita lah yang kena jenguk-jengukkan yang kena tengok-tengokkan sedikit kena lebih uh, lebih cakna kena lebih uh, prihatin terhadap dia dia di kalangan kanak-kanak Buat masa sekarang Ni kena extra mata Dan kepada golongan majikan pun Tolonglah Please uh, Be more kind To parents uh, Be more kind to people Lepas musim raya ni uh, Musim cuti ni dia orang nak balik Bekerja Please be a little bit more Tolerable to them kalau zaman covid tu ramai yang boleh work from home uh, Mungkin sekarang jika perlu Benarkanlah ia berlaku kepada mereka Let's not be too rigid, let's be more Humane, uh, kita do our Best sebab in the end of the day life is more Important, itu yang saya nak cakap eh? So uh, saya rasa that's all Yang saya nak bebelkan dan Nak celotehkan untuk hari ini uh, Nothing, nothing, nothing about covid Ada yang bertanya tentang long covid, nanti saya Pergi jawab balik, uh, kalau ada apa-apa soalan Saya nak jawabkan Uh, oh thank you ada uh, Arham Ajit ni uh, dia ada summarize kan apa yang saya sebut pada dalam uh, apa ni sesi hari ni uh, tapi saya tak boleh pin lagi komen dia waktu tengah live ni saya tak boleh pin kalau ada admin saya dia boleh pin lah uh, tapi saya tak ajak pun admin untuk live hari ni dia orang pun nak beraya kan uh, so saya redah je hari ni sebenarnya uh, oh saya tak boleh nak scroll hmm, nak apa Okey. Kejap eh. Saya nak buka komen. 766 comments. So you all high? Udah. Ada udah rupanya. Konspirasi Bill Gates. Okey. Kejap. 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 Saya nak. Ada soalan ke? Siapa yang soalan dia ditanya dekat atas tu saya tak jawab lagi. Boleh ni. Boleh tanya. Eh. Uh. Uh, saya tak faham dia punya soal ni Doktor nak tanya juga Sekarang saya tengah kuarantin sebab positif covid Wife saya pregnant 17 minggu Dia batuk teruk ada buat batuk yang sesuai untuk wife saya tak Wife pun positif covid-19 Tolong uh, bawa wife berjumpa dengan doktor uh, Kalau boleh doktor pakar consultant Physician untuk dapatkan ubat Sebab tak boleh nak bagi ubat batuk on macam ni especially pregnant ni eh? takut dia bronkitis sebenarnya takut dia pneumonia sebenarnya takut dia pharyngitis yang dia batuk teruk ataupun dia gastritis yang menyebabkan dia batuk teruk pun boleh jadi juga eh jadi kita kena tengok dulu apa yang menyebabkan dia batuk lepas tu baru bagi ubat eh Bagus topik Dr. Malah. Hai Iza Props. Iza ni selalu kan datang live saya kan sebelum ni. Saya ingat sebenarnya nama dia. Cuma tak ingat uh, muka. Saya kena pergi tengok balik dekat profil. Dah lupa dah. Uh, okay. Okay, so kalau ada apa-apa soalan, I boleh jawab. Yes, baby. Tengok ada budak menyebuk. Tengok, dia saja nak tunjuk muka dia. Say hi. doa, doa The one don't, want. don't want disturb mommy. Leave, give me my hand. Okay, alright. So, saya rasa itu sahaja, guys. Saya tak boleh... Uh, okay, Nur Sharifah. Anak saya sedang mengalami demam panas suhu 39.5, batuk non-stop, pergi hospital bagi ubat. Macam mana nak kurangkan panas? Okay. Ini uh, soalan ni pun saya sebenarnya nak jawab tadi saya terlupa nak cakap eh, macam ni. Eh. Demam tu memang akan ambil masa untuk betul-betul hilang dan susut. Selagi Puan boleh bagi ubat 6 jam sekali, anak tu boleh minum. In between tu, sementara 6 jam tu ya, eh, dia biasanya demam turun. Lepas tu dalam masa 4 jam demam naik balik, it's okay kalau budak tu tak lembik, budak tu tak muntah, budak tu boleh makan. Dia walaupun demam tinggi dia baring, jadi dia okay tak ada masalah. Bagi demam tu naik sikit. Sebab apa? Bila demam berlaku, demam ni sebenarnya it's immune response. Kita memang gelabah bila demam. Kita memang cuak. Kita nak demam tu turun tapi kita kena faham demam ni adalah... Sesuatu yang dicipta oleh Tuhan. Ya, dia adalah apabila ada jangkitan berlaku, ada attack berlaku dalam badan kita, sel-sel dalam badan bangun dan mencipta antibody, maka demam akan berlaku. Jangan terlampau, apa ni orang kata, terlampau fokus untuk turunkan demam sahaja. Biar demam itu duduk di situ dan benarkan tubuh. Kanak-kanak tersebut membina antibody. Eh zaman kita kecil-kecil dulu kalau ada emak, mak bagi air kelapa so kita tidur. Sebab tu antibody kita banyak. Sebab air kelapa tu sebenarnya tak susutkan demam pun. Dia bagi kita rasa feel good je. Dia bagi kita relax kejap. Ya jadi bagi ubat demam. Sabar, bagi dia minum air Dah bagi ubat tu, bagi dia tidur Bagi dia relax, bagi ubat batuk Bagi ubat uh, semua Bagi makan buah, biasanya dia tak sedap kan Tekak dia kan, bagi makan tebikai, Bagi makan papaya, buah-buah yang sejuk sikit Bagi tekak dia sedap, bagi dia tidur It's okay, akan makan masa, kena bersabar sedikit 24 jam, 48 jam Baru demam tu akan berhenti Perlahan-lahan, kena sabar sedikit Jangan terlampau paranoid Dengan demam kena faham demam adalah immune response demam adalah satu tindak balas tubuh untuk menghasilkan sel-sel membina lebih banyak protein dan yang merupakan antibody dan melawan jangkitan yang berlaku ya jadi jangan terlampau takut dengan demam jangan check temperature setiap 3 hingga 5 minit lepas tu takut tak boleh badan kita ni macam striker macam iron bila kita dah off tu pelahan baru dia akan turun bukannya bagi ubat 5 minit turun 5 minit turun tak boleh It will take time. Ha, boleh basahkan dekat leher, basahkan bawa ketiak, basahkan sikit celah-celah kangkang, basahkan sikit dekat muka itu je. Tak, tak usah jelur mandi gitu dah tak payah dah. Sikit-sikit is okay. But, but, bagi pakai pakaian yang uh, longgar, bagi pengudaraan, bagi kipas biasa je tak payah aircon, biar haba keluar juga melalui kulit. Yeah? Bagi minum air masak, air kelapa, air bali, apa apalah lah. Air yang tak ada banyak sangat pewarna dan kurang gula. Supaya... Uh haba keluar melalui air kencing juga. Ya, jadi bagi masa sikit. Jangan terlampau takut dengan demam sampai tak benarkan anak demam, langsung anak tak boleh nak bina antibody. Give time. Ya, kalau lebih daripada dua hari bawa pergi doktor. Kalau baru lagi is okay. Bagi masa dahulu eh. Biasanya lepas dah cukup antibody, ah, demam tu akan turun nanti. Don't worry. Alright. So saya rasa dengan info berkenaan dengan demam tadi saya nak wrap up sesi malam ini. Terima kasih kepada semua yang bersama-sama dengan saya dalam sesi live. Siapa yang tengok sampai ke hujung rancangan, tolong bagi saya hashtag. Lo tidak temalah hashtag tim hashtag penyakit baru uh, penyakit baru kanak-kanak dan uh, siapa yang tengok Sampai last macam biasa, tolong bagi sekali saya satu emoji berbentuk love, any love sama ada love saja ataupun budak comel rambut merah yang pegang love tu ke anything supaya saya tahu siapa yang tengok sehingga ke akhir rancangan. Thank you so much. Sehingga kita berjumpa lagi dalam satu lagi rancangan sesi live Celoti Dr. Malah. Thank you. Bye dan selamat hari raya. Maaf Zahir Tepatin daripada saya Dr. Mala Santi Santara Zagapan Celoti Dr. Malah.